Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, uh, minggu ni kita masuk uh, dah dekat-dekat nak tamat dah ni. So kita sikit lagi nak habis uh, ar-rahnu dan lepas ni zakat. Lepas tu kita bolehlah tengok kita try buat calculation ke macam manakah. Okey. So uh, kita hendak kita minggu ni kita tengok tentang perakaunan ar-rahnu dan konsep ar-rahnu itu sendiri um okay, dan kalau kita tengok nu sekarang uh, dalam situasi Covid ni ya uh, kita nampak uh, betapa pentingnya peranan yang dimainkan oleh institusi pajak gadai itu sendirilah in general kan uh, sebab uh, contoh masa awal-awal PKP hari tu lepas dia PKP tamat uh, kedai pajak gadai penuh dengan orang sebab apa uh, banyak teori tapi yang paling boleh difikir oleh logik akal ialah orang time tu dah tak ada duit lah kan so bila tak ada duit uh, orang gadaikan lah apa yang ada barang kemas yang ada untuk dapatkan sumber kewangan lah untuk meneruskan kehidupan nak buat bisnes dan sebagainya Okay. so uh, seperti mana pajak gadai konvensional institusi pajak gadai Islam juga memainkan peranan yang sama iaitu dia berperanan sebagai sumber pembiayaan lah kepada golongan dia bukan saja-saja golongan berpendapatan rendah lah tapi ah uh, kadang-kadang perpataan sederhana pun ada juga yang uh, terlibat dalam arahnu ni ah uh, dia orang terutamanya kalau kita di belah pantai timur ni mungkin lebih aware kot uh, orang di belah pantai timur ni dia banyak uh, simpan atau dia menyaga lepas tu dia beli emas kan ah uh, emas tu dia pakai kalau ada masalah dia perlu modal untuk menyaga dia akan gadaikan, kan? Kalau lepas untung niaga, dia pajak balik. Dia beli balik emas tu. Kan? Okay. Uh, so, dia peranan dia uh, disebabkan ketidakcukupan pendapatan untuk membiayai perbelanjaan harian. Kan? Dan juga uh, untuk modal perniagaan lah. Kan? So, uh, pajak gada Islam ini atau RAHNU merupakan inisiatif masyarakat untuk membeli, memperolehi pembiayaan yang patuh syariah. Uh, Uh, pajak Gadai Islam ni menekankan aspek keadilan sosial. Okay, so uh, Pajak Gadai Islam menawarkan skim tanpa penindasan kepada pihak penggadai dan penerima gadaian. So, in a way, kita nak uh, berlaku adil lah. Bukan setakat kepada orang yang menggadai, tetapi juga kepada uh, penerima gadaian itu sendiri, uh, institusi arah ni sendiri. Okay, so apa maksud uh, gadaian? Gadaian adalah menahan sesuatu, kan? Itu dari segi bahasa. Dari segi istilahnya adalah sesuatu barang yang bernilai yang dijadikan cagaran oleh pemiliknya untuk mendapatkan pinjaman. Okay. So, uh, gadaian dalam bahasa Arab, okay, ah, selah ini semua kita tahu okay, dia panggil ar-rahnu. So, maksudnya meletakkan sesuatu barang yang berharga sebagai jaminan kepada sesuatu hutang yang diperolehi seorang pemberi hutang. Okey, dengan perkiraan bahawa kalau orang tu orang yang berhutang tu tak dapat uh, bayar hutang dia, maka pemberi hutang boleh dapatkan barang tu. Atau wang atau dia nak balik duit, dia boleh jual uh, barang gadaian tu. Okey. Uh, dalil berkaitan Ar-Rahnu ni boleh rujuk pada surah Al-Baqarah ayat 283 uh, dan yang, Allah SWT bersama yang bermaksud jika kamu dalam perjalanan dan bermuamalah siar, tidak secara tunai Sedangkan kamu tidak memperolehi seorang penulis, maka hendaklah ada barang jaminan yang dipegang oleh pemegang. Okey, akan tetapi jika sebahagian kamu mempercayai sebahagian yang lain, maka hendaklah yang dipercayai itu menunaikan amanatnya, hutangnya dan hendaklah ia bertakwa kepada Allah, iaitu Tuhannya. Dan janganlah kamu, yang ini para saksi, menyembunyikan persaksian. Dan sesiapa yang menyembunyikannya, maka sesungguhnya ia adalah orang yang berdosa hatinya dan Allah maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Okey surah Al-Baqarah ayat 283